apa ni, Ramadan nak dekat ni, Baji nak stock up rumah. It's first next to USB ATM machine. Kamar Madinah, let's go. So, kedai ni buka hari-hari from? Hari-hari eh? 3 AM to 3 PM lah. Tapi ni bila puasa extend lah. Oh, extend sampai? Maybe sampai maghrib lepas buka. Oh, nampaknya benda tu. Apa tu? Ni ni ni. Ni for gift lah, you know. For gift. This is a new item. 50 pieces, single wrap. So, oh, hygienic purpose. 50 pieces for? $15. Must order in advance berapa? 5 days. Okay, kalau yang ni macam mana ni? Itu dalam ada habis. Okay, boleh. Yang ini, yang ini tin, ni packed in Madinah. It's not in Singapore. Oh, so, habis dalam ni inside got Mama Ajwa also. 7 pieces sunnah. Kita ambil sunnah 7 pieces. Ini single wrap juga sama. Berapa? $6. But when you order in bulk, lower the price. Siapa nak kahwin, tempat camping, boleh use this one. Last month someone order 800 pieces. Kan? Yang itu the new one, new version. Begini. Yes. Inside got 50 pieces. Dia lagi banyak, 30 pieces berapa ni? $10. And back in Madinah, and this is 30 pieces new thing. Kalau men order pun kurang kan? Yes. Then I saw one more. Which one? This one is actually target for fasting month. So people nak give kat masjid, eh? Kalau bulan puasa, people like to give. Kalau restoran-restoran yang mesti go to, korang beli ni, taruh kat meja, korang berbuka, ambil, bawa balik. Korang dapat berkat, cik. So, dia consist 3 pieces, either 5 pieces or 7 pieces. Ini berapa tadi? Dia ada range. To exact, this one is about 235. Then, got 5 pieces is about 275. Then, 7 pieces is about 325. Oh, ada minimum order semua? Itu semua minimum order. Tak tahu kita order ni. 50 packs. Paket kan? Paket. 50 paket, okay. Think, tak payah restoran lah. Muslim own. Any Muslim own dessert. Exactly. Just get this one. Your customer buy. You can see as a gift. Also, why not? Kan? Then cakap dari mana? Dari Tamar Madinah. Eh, yuk makcik order. Ha? Kasih kat masjid. Ya, kan? Untuk semayang salam, semayang Jumaat. Kita nak kerjakan bahan dulu dalam Ramadan. So, ya, dia dekat je ni je. Pasar Gilang, korang pergi pasar, lepas tu keluar duit datang sini. Dekat satu tepi tangga. Dekat dua tepi tangga. Dekat satu tepi eskalator dekat tangga.